Program satu hari, satu solusi. Bismillahirrahmanirrahim. Tajuk 8, Locus Tingkatan 3. Jom kita tengok soalan ini. Ini soalan exam oriented ya. Kita nak tengok cara nak jawab soalan ni lah. Okay, saya terpaksa adjust dia sikit supaya kita nampak rajahnya. Tapi tak apa. Maklumat atas tu very basic. Tak ada apa pun. Kita nak tengok sikit eh. Tengok sikit eh. Lokus bagi titik X. Okay, dia cakap dalam rajah ada lokus bagi titik-titik berikut. So titik yang terlibat adalah X dan juga Y sebenarnya. Okay. So kita teruskan dengan bacaan soalan. Lokus X moves such that its distance is always 3 units from the line DC. So sentiasa saya pesan lokus ni senang. Lokus ni logik. Faham arahan, kenal keyword, bayangkan jawapan, lukis. Macam tu saja. So, keyword pada soalan ialah dari garis DC. Nampak perkataan garis? Itulah keyword dia. Bila ada perkataan garis sahaja, satu garis sahaja, jawapan you all mesti garisan juga. Mesti satu garisan juga. Okay? So, kita pergi dulu dekat DC tu. Pergi kat DC, kena pasti mana DC. Jumpa dah. Dah, pandai. Dekat bawah sekali. Ni lah eh. So, dia tu mesti berjarak 3 unit dari kita. Jadi, jawapan kita kena kira kotak tu lah sebab soalan ni dah bagi kotak. Kira 1, 2, 3. Jadi, di sinilah awak punya locus, apa nama dia? Locus X. Okay. Ni saya ingat sikit lah sebab kita orang scan dari buku ya. Ni buku apa tak silap. Sasbadi tak silap. Terima kasih sebab bagi soalan macam ni. Okay. So at least kita boleh berfungsi lah bagaimana nak buat. Okay. Jangan lupa kita kena apa? Kena label ya. Label. Always label. Label apa ni? Locus. Locus X. Yeah. Bestnya. Okay. Now. Kita nak tengok soalan seterusnya. Kita pakai warna merah. Okay. Bagi locus Y, ianya berkeadaan dy sama dengan yc. Okay. So, D, kita pergi tengok ada tak titik D ada di sini. Y. Y tu tak ada. Y tak ada. C kita ada. Ada. C kita kat sini. So, maksudnya dy sama dengan yc itu bermaksud D, C. D, C kiri, ya C kanan. Okay. So maknanya Y tu akan berada di tengah-tengah. Mungkin kat sini lah Y. Ni Y ni. Y. So maknanya dia akan membahagi dua dengan baiknya. Maknanya dia sama lah. Kalau, sebab dia kata kalau DY 5, let's say YC tu pun 5. Jarak dia 5, ni 5. Contoh. Tapi dalam kes ni kita tengok. D pergi C ada berapa kotak? Ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ada 6 kotak. 6 bahagi 2. Jadi 3. 3-3 lah. So dia memang kena potong di tengah-tengah. Okay. Faham ke faham? Faham. Okay. Terima kasih sebab ada kotak-kotak. Kiding. Okay. So jangan lupa kita kena apa? Label. Okay. So label lah ya adik-adik. Locus Y. So ini apa keyword dia? Keyword dia sebenarnya titik. Tapi titik ni ada dua titik. So maknanya dia membahagi membahagi dua serenjang. Apa maksud membahagi dua serenjang? Potong tengah-tengah dan juga bersudut segi segi tiga pula. Bersudut tegak. Ni sudut tegak ni. Okay. Alhamdulillah soalan ni ada kotak-kotak. Ada juga soalan yang tak ada kotak-kotak. So kena buat macam mana? So saya pakai warna hijau lah eh. Nak bagi dia obvious sikit. Okay, you all cocok kat sini. Dekat D. Pakai jangka lukis. Lepas tu
UL tandakan ke atas. Tandakan ke atas. Eh, tak keluar pula. Ni. Lepas tu, cocok sini. Kalau bawah ni ada, UL tandakan sini. Bawah lagi lah eh. Sebab saya tak muat ni. Okay, cocok sini. Tanda atas. Lepas tu tanda bawah. So, ia akan garis. Dapatlah garisan merah ni. Tapi soalan ni senang sebab dia dah bagi kotak-kotak. Tak payah buat benda tu pun tak apa. Okay. So, itu sahaja untuk kali ni. Oh, ada lagi satu. Oh, admin saya presenting ada lagi satu lah. Ni, X-Men. So, X-Men, dia yang bersilang kat mana? Haa, kat sini lah. Sini. So, sini lah. Tanda X. X-Men. Haa, siap. Okay. So, dapatlah 3 markah. Allahumma amin. Okay. Salam inspirasi buat semua. Hashtag anda mampu berjaya. Teruskan membuat latihan. Ini antara soalan yang tak perlukan algebra. Sebab hanya melihat dan melukis. Tapi kena ada kekuatan untuk melukis. Kekuatan, ya betul. Kadang-kadang ada student yang tak berani. Dia faham tapi dia tak berani. Tak boleh lah, tak faham lah tu maksudnya. Kalau you faham, you boleh cerita kat orang. Kalau you faham, you boleh buat dengan baiknya. Okay? So, sahut cabaran kami, anda mampu berjaya, semua orang mampu berjaya. Teruskan berusaha, letak imej diri, anda mampu berjaya. InsyaAllah. Allahumma amin.